terbang berkawan si kunang-kunang, hinggap mari di atas junjung. Jasamu puan tetap dikenang, budimu pula tetap disanjung. Beliau bagai intan yang bersinar, seribu dalam sejuta. Kehadirannya memberi cahaya seindah sang suria. Sosok seorang guru prasekolah yang amat dikenali ini sangat sinonim di kalangan anak-anak cilik yang comel, yang dahagakan ilmu dan pengetahuan. Awal kehidupan beliau lahir dari hasil perkongsian hidup Encik Yusof bin Muhammad dan Puan Fatimah binti Abdul Rahman. Beliau diberi nama Rosyati binti Yusof. Cikgu Rosyati dilahirkan pada 1 Mac 1968 di Batu Rakit, Kuala Nerus, Terengganu. Mendapat pendidikan awal di Sekolah Kebangsaan Batu Rakit bermula tahun 1975 sehingga 1980. Beliau kemudian menamatkan pendidikan menengah di Sekolah Menengah Kebangsaan Tengku Mizan Zainal Abidin pada tahun 1985. Seterusnya, beliau melanjutkan pelajaran dalam bidang perguruan di Maktab Perguruan Seri Kota, Kuala Lumpur pada tahun 1992. Beliau telah berkahwin pada 5 November 1993 bersama pasangan beliau, Encik Muzamil bin Mohtar, yang berasal dari Pekan, Pahang. Hasil dari perkahwinan beliau bersama suami tercinta dikurniakan 4 orang cahaya mata, iaitu seorang putera tunggal dan 3 orang puteri. Penempatan pertama beliau sebagai guru prasekolah di SK Ibuk pada tahun 1995. Kemudian khidmatnya diperlukan di SK Kertih seputar tahun 1998. Beliau seterusnya bertukar ke SK Meraga Beris pada tahun 2010. Beliau juga melanjutkan pelajaran sebagai siswazah di IPG Datuk Razali Ismail di Batu Rakit pada tahun 2015. Dan Cikgu Rosyati telah menjadi warga Wickham sejak tahun 2015 sehingga kini. Begitulah pengalaman hidup seorang guru yang amat disayangi oleh semua warga Wickham. Baginya, usah direnung letihnya berusaha, tapi renunglah manisnya kejayaan. Doa kami semoga Cikgu Rosyati diberi kesihatan yang baik dan dipermudahkan segala urusan. InsyaAllah. Terima kasih Cikgu. Ku menanti hadirmu tu kembali, hanya kenangan yang tersisa di sini. Namun sekarang kau telah pergi, dan ku yakini kau takkan kembali. Mungkin hari ini, hari esok atau nanti, berjuta memori yang terpatri dalam hati ini. Mungkin hari ini, hari esok atau nanti, tak lagi saling menyapa. Meski ku masih harapkanmu sesungguhnya, hatiku tak sanggup menerima dan lupakan segalanya. Mungkin hari ini, hari esok atau nanti, berjuta